kepada ibu-ibu di seluruh dunia, especially untuk mak saya, Alia Binti Ismail. Saya sendiri mengucapkan Happy Mother's Day to all mothers in the world, especially for my mom. Nampak seperti Nordin, semoga ibu-ibu kita dihormati dan banyak umur dengan ayah-ayah. Kepada mak saya, jadilah petak masa, selamat hari ibu. Sayang mama. Assalamualaikum kepada Nolidah binti Ihsan, selamat hari ibu. Sayang mama. Saya ingin mengucapkan selamat hari ibu kepada semua ibu di Malaysia dan di dunia. Especially for my mom, aku dah bincangkan Nolidin. I love you. Assalamualaikum, selamat hari ibu kepada semua ibu yang ada dekat Malaysia ni kerana telah berbakti kepada anak dia. Selamat hari ibu.